Assalamualaikum. Hari ni kita dekat kedai Lan Automotive Engineering Work, yang mana pakai enjin yang power-power, masuk gear sentap. Nak custom boost, boleh datang dekat Lan Automotive Engineering Work. Kita boleh tengok macam mana dia custom boost. Masuk gear, getah lembut. Boleh datang sini, kita custom boost yang padu ya. Kita tengok, ni ada 4 biji engine mounting Evo. Yang tengah menonton, jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau nak custom mounting, boleh datang sini. Ni nampak, ni dah pecah dah. Dia cuba, yang ni pun dah pecah dah, tak tahan. Dia suka. Alhamdulillah, engine mounting dah siap. Nampak? Memang terbaik lah. Yang mana pakai kereta engine power-power tu, masuk gear sentap, boleh pakai engine mounting ni. Ada yang lembut, ada yang keras, ada yang sederhana. Mana-mana boleh pilih, boleh datang dekat Lan Automotive Engineering Work. Yang tengah menonton, harap boleh tekan button subscribe dan share. Mungkin ramai yang cari engine mounting ni, boleh datang dekat Lan Automotive Engineering Work. Sini memang kilang dia, tempat buat. Kilang tempat buat engine mounting. Nampak sini? Memang kilang dia. Datang satu tempat dia, semua boleh buat. Bawa kereta pun boleh. Kita orang boleh buka pasang. Hantar barang saja pun boleh. Kita orang boleh press keluar.